Selamat kembali. Ya. Saya Adi. Saya AI. Bersama Adi lagi ya. Yes. Nah, hari ini kami mau pergi test drive Proton F50. Tapi Adi yang mau cuba test. Yes. Bukan saya. Kalau ada rezeki boleh beli. Kepo? Mau pergi Proton punya showroom. Okey. Sekarang sudah pukul 1 tengah hari. Lunch hour, mau lunch pergi hour. Makan. Okey. Okey. Okay. Sudah sampai MD Motors. Ini dia F50. Wah, warna putih. Memang handsome oh. Warna putih. Flagship TGDI. Nah, ini Adi mau test drive lah. Memang cantik lah. Nampak mewah. Ya, nampak mewah. Memang nampak mewah. Ya, ini apa? Flagship ke? Flagship. Wow. Adjust seat. Wah, ni ada aircon juga. Wah. Nak ambil auto seat pun tak? Ada seat selalu. Tapi pandai lah. Pandai. Steering okey lah. Steering punya position. Okey. Okay, mau turun ga? Tidak. Tidak? Tidak. Okay, okay. Sering katnya adjust pun slow jaringan, memberatnya laju. Kalau pergi di mesti tekan itu ah. Tekan belakang ah. Tadi pergi di. Sudah di. Okay. Okay, sip dulu. Just tekan minyak aja. Oh. Dia yeah. Automatic release kan hand brake. Hmm. Blind spot. Dia blind spot. Kita tengok 360 kamera ni ada kurang oh. Ha? 360 kamera. Dia kalau resolution dia. Kamera bukan dia record lah. This one just for you to view saja. Start as if you mau tengok barang tu betul tak sana. Oh. Kapi. Kuat lah. Kuat lah. Steering pun ringan. Sebenarnya bila lajunya keperat. Oh. Ha. Mun slownya keringan. Oh. Baloi tu. Sebenarnya semua sudah tak. Okey. Ini rasa gear dah biasa manual. Ini ada semi auto ya. Ada. Berapa gear? So 7 speed. Buat ikap lah. Oh, memang comfort lah. Saya duduk belakang sini ya. Wah, memang best. Untuk mundung distance dekat dalam bawah tu. Saya dah 4 wheel lah. Semua 3 wheel. 70 je ada tu. X70 lama ada yang baru semua 2 wheel dah. Saya dah fungsi je lah. 4 wheel ni masuk mana? Yang bukannya 4 wheel ni all wheel. Oh, Corwin. Corwin. Corwin taknya dapat English pergi full full time Corwin. Corwin taknya bila nyak dulu ya. Terima kasih. Wah, dah kena jujur. Jaga tepi kereta ni. Eh, cuman. Dia belum cuba sport mode lagi ni. Dapat tekan ke? Sport mode tak? Sport mode tu. Oh, ni sport mode sudah? Hmm. Patutlah dia laju.
duduk belakang pun selesa. Wish maju. Kalah di Mac tu. Kalah di Mac lah. Wah, spomot. Wah, spomot manual. Spomot tambah manual mode lah. Tak ajak sarut. Oh, yelah, banyak kadang-kadang ada sarut sikit. Okay, mana biasa buat poton, jadi sarut lah. Ya, saya biasa buat poton. Kita kisah dengan ada poton, kereta Eropah. Cita? Oh, semua sebelah tu. Kereta Jepun eh? Jepun lah tu. Kanan. Oh. Steering pun nyaman. Steering boleh, ini ada berapa ikut mod? Steering lah. Ini spoon mod, dia ada ringan sikit dia. Ya lah, nyaman. Laku tu banyak dah orang booking. Freshship paling orang beli, banyak orang beli kan. Freshship cerita tak ada ni lah dulunya. Okay, belakang tak ada kereta ni sebelah. Stop boleh ya, stop boleh ya. Auto parking kan? Tengah lah auto parking. Tapi banyak conditionnya. Dia perlu nak ya, terkena nak ya. Tak ada parking lah, auto parking. Okay, macam mana? Puas hati dari segi performance. Laju ah. Laju, memang laju. Memang laju. Berbaloi. Berbaloi beliau. Okay lah, F50 ni memang bagus lah. Salah sebuah kereta yang bagus. Memang cepat sampai. Tapi jangan terlalu laju lah. Safety first. Ah, safety first. Okay lah. Okay. Ini untuk episod kali ini. Next time kita akan berjumpa lagi. Kita jumpa lagi. Saya AI. Saya Adi. Kita jumpa lagi. Yeah. Bagi sesiapa terjumpa channel saya, membantu sila saya subscribe dengan klik like dan juga klik subscribe. Okay. Goodbye. Goodbye.